Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimah yang dikasih sekalian, sementara kita tunggu, mungkin kawan-kawan kita ada lagi yang nak masuk sama-sama live FB. Mungkin kita untuk hari ini boleh juga puan-puan yang sedang mengikuti boleh share kepada yang lain supaya kawan-kawan yang lain mendapat informasi ini. Itu kita sedang mengadakan live kelas harfiah atau harfiah online dari hari ini, masih sambung lagi dari surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbishrah li sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama sekali terima kasih yang puan-puan yang hadirat sekalian yang dah sedang menonton kelas pada petang ini. Sebagaimana saya beritahu dulu bahawa saya tak boleh ada interaksi direct kerana rakamannya tu agak handphonenya tu agak jauh, tak dapat nak lihat. Terima kasih bagi hadirat yang telah memberi salam kepada saya dalam kelas yang lepas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada antuna, ada yang murid-murid saya yang belajar di surau dan masjid tempat saya mengajar yang sekarang kita dalam PKP, kelas-kelas tidak dapat dijalankan, maka kita sama-sama ulang kaji untuk kelas online ini insya-Allah. Jadi hadirat yang dikasih sekalian, kita teruskan kelas kita dari surah Al-Fatihah kelas ini adalah kelas yang ke 3, 4, 5, 6, yang ke-7 kita dah ada 6 kali kelas. Kalau hadirat sekalian merupakan baru saja hari ini nak lihat live saya, boleh pergi kat page tu Jom Cinta Quran, pergi ke bawah, ada kelas-kelas yang dah lama sebab saya memulakan kelas online ini pada 10 Mei pada 10 Mei, dan alhamdulillah setakat itu yang kecuali satu hari itu ditukar kepada hari Isnin kerana hari Ahad tu hari raya Aidilfitri, jadi kita tukar pada hari Isnin. Jadi insya-Allah lepas ni puan-puan, saya walaupun saya tak ada, saya akan rekodkan dan upkan pada 3 petang hari Ahad. Jadi puan-puan silakan like, silakan share supaya ilmu ini dapat kita sampaikan juga kepada yang lain Bagi puan-puan yang mungkin belum dapat infonya, saya Ustazah Umi, saya juga banyak ketika tidak PKP saya mengajar harfiah ini di beberapa surau dan masjid di sekitar dalam Selangor dan ini kerana PKP lah kita adakan kelas online, dan insya-Allah nanti kita terus saja adakan kelas online insya-Allah biiznillah. Semoga Allah izinkan, walaupun nanti insya-Allah kelas secara bersemuka pun dah mula, kita akan teruskan. Jadi puan-puan, apakah kalau kita lihat apakah kelebihan kelas online ni? Kelasnya tersimpan di sana. Siapa saja yang nak melihatnya boleh saja lihat di sana kerana dia tersimpan dari kelas yang pertama ke hari ini kelas yang ke-7. Baik, hari ini kita akan harfiahkan dan tadabbur dari ayat yang keempat surah Al-Fatihah, iaitu Maliki Yaumiddin. Maliki yang memiliki, Maliki yang memiliki. Baik, Maliki yang memiliki, Yaumi hari, Yaumi hari, Adini din itu. Baik, din itu ni nanti ada yang kata, kalau saya ngajar di mana-mana saya selalu tanya dan biasanya jawapannya hari
balasan. Tapi bukannya salah, betul. Cumanya itu adalah sebahagian saja pembalasan. Nanti kita akan rujuk, ya, Allah sendiri yang menjawab, memberikan penjelasan apa itu Yaumuddin, ya. Yang ini dia jadi Maliki Yaumiddin. Kita mulakan dari awal harfiah surah Al-Fatihah ni, ulang kaji, ya. Bagi puan-puan yang dah mengikuti kelas saya, dah boleh dah. Tapi tak apa, kita ulang kaji sama-sama. Bi, dengan. Ismi, nama. Allahi, Allah. Ar-Rahmani, yang maha pemurah itu. Ar-Rahimi, yang maha penyayang itu. Ya, jadi untuk tadaburnya itu ada di kelas yang untuk Bismillahirrahmanirrahim, ya, ada di kelas yang keempat. Alhamdu, segala pujian itu. Li, bagi. Allahi, Allah. Rabbi, Tuhan. Al-alamina, sekalian alam itu. Ini jamak, ya. Ada yanun, itu menunjukkan plural. Seterusnya Ar-Rahmani, ini pun dah ada dah penerangannya dalam kelas yang kelima. Kemudian Ar-Rahmani, yang maha pemurah itu. Ar-Rahimi, yang maha penyayang itu. Kita teruskan hari ini. Maliki, yang memiliki. Yaumi, hari. Ad-dini, din itu. Okey, puan-puan, kita lihat tadaburnya. Itu tadi harfiahnya. Nanti insya-Allah, ya, selepas habis sampai ad-dhalin, nanti kita ada satu kelas khusus ulang kaji dari awal, ya. Untuk ini sebelum nanti kita berpindah ke ayat yang lain. Baik. Allah itu adalah Rabbil Alamin. Ya, itu Allah itu adalah Tuhan yang mencipta. Al-Alamin, seluruh alam itu. Dan sifat Allah lagi, yang maha pemurah itu, yang maha penyayang itu. Dan Allah juga yang memiliki hari din itu. Okey, puan-puan, Maliki, yang memiliki. Allah itu yang memiliki. Allah lah yang menguasai segala-galanya yang berkait dengan Yaumiddin. Allah yang punya. Allah yang berkuasa. Manusia, ya, ataupun makhluk yang lain tidak ada kuasa. Allah yang memilikinya. Baik. Untuk ini, ya, kalau kita perhatikan tadi, ya, maaf saya beritahu tadi, Yaumiddin, ya, hari din itu, ataupun ada yang menyebutnya hari pembalasan. Kita lihat maknanya sendiri itu Allah yang menerangkan. Apa dia Yaumuddin? Ya, kalau ini, kalau puan-puan ada Al-Quran bersama puan-puan, boleh rujuk surah Al-Infitar. Al-Infitar ialah surah yang ke-79. Ya. Al-Quran ada 114 surah. Surah yang pertama surah Al-Fatihah, dan yang ke-114 surah An-Nas. Jadi rujuk surah yang ke-79 ayat 17 hingga 19. Ya, 17, 18, 19. Jadi dalam ayat itu Allah firmankan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, 3 ayat. Wa ma adraka ma yaumuddin. Tsumma ma adraka ma yaumuddin. Kemudian ayat yang ke-19. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Jadi Allah sendiri yang menerangkan
Wa ma adraka ma yaumuddin. Dan ma adakah adraka, telah tahu engkau ma apa yaumuddin. Apa dia yaumuddin? Sebab tu kita kata yaumuddin itu Allah sendiri yang menerangkan. Allah tanya, adakah kau tahu apa tu yaumuddin? Kemudian ayat tu Allah kuatkan lagi. Allah dalam ayat yang ke-18. Summa, kemudian adraka. Summa ma apakah yaumuddin? Adakah engkau tahu apa dia yaumuddin? Allah tanya Allah. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a. Mana yauma hari ia memiliki nafsun seseorang, li nafsin syai'a, bagi seseorang sesuatu. Wal amru yauma idzil lillah. Dan di hari itu ya yauma idzil lillah, semuanya urusan di hari itu adalah bagi Allah. Wal amru yauma idzil lillah, semuanya urusan di hari itu bagi Allah. Baik. Itulah dia yaumuddin, di mana ketika itu kita memula dari bila? Bermula dari yaumul qiyamah. Kesemua hari yaumuddin itu kita tak memiliki diri kita. Apatah lagi diri kita pun kita tak miliki. Maknanya kita tak ada kuasa atas diri kita. Apatah lagi nak memiliki orang lain. Maksudnya apa? Contoh kita kata, aku nanti nak selamatkan. Kalau berlaku kiamat, aku nak selamatkan anak aku ini. Anak kesayanganku. Tak boleh. Kerana urusan semua di hari itu bagi Allah. Ya, jadi bilakah yaumuddin yang Allah terangkan semua di urusan itu bagi Allah? Bermula dari itu dia. Bermula dari yang pertama yaumul qiyamah. Ya, bermula dari hari kiamat. Bermula dari sini. Kalau orang yang dah meninggal lebih awal dari hari kiamat, ya dia dah bila dia dah meninggal berpisah, ya nyawa dari sirul hayat, nyawa dari badannya itu dah, dia pun dah tak memiliki dirinya, ya. Tapi kalau melalui hari kiamat, maka bermulanya hari kiamat itu termasuk dalam yaumuddin. Ketika itu dah tak boleh dah. Semua orang dah tak ada kuasa atas dirinya. Kemudian bila seorang berlaku dah hari kiamat, manusia itu, sebab itu kita kata yaumuddin ni bukan hanya hari pembalasan. Tapi tak salah, pembalasan itu sebahagian. Cuma dia merangkumi dari hari kiamat. Kemudian manusia akan dibangkitkan. Bila dah berlaku hari kiamat, manusia akan dibangkitkan tu yaumul ba'thi. Ya, hari kebangkitan. Yaumul ba'thi. Kemudian bila manusia dah dibangkitkan, manusia akan dikumpulkan di padang mahsyar. Ketika itu pun sama. Manusia tak boleh kata aku nak bangkit dengan mesti ada pakaian ke, aku nak bangkit dalam keadaan macam ni ke, tak. Ya, semua tu urusan itu bergantung kepada biiznillah dan juga apa yang manusia dah amalkan di dunia ini. Ya, jadi termasuk juga itu yaumul hasyr. Bila manusia dah dibangkitkan, dia akan dikumpulkan di padang mahsyar. Ya, dan ada keterangan-keterangan keadaan hari itu bagaimana dahsyatnya, ya. Jadi itu semua itu termasuk hari yang kita tu tadi dah tak ada kuasa, itu termasuk yaumuddin. Kemudian juga termasuknya bila manusia dah dikumpulkan di padang mahsyar, manusia akan dihisab. Yaumul hisabi. Manusia akan dihisab. Dan barulah yang akhir sekali, yaumul jaza. Barulah manusia itu akan dibalas. Yaumul, sebab itu kalau kita kata hari pembalasan, betul. Cuma itu the last part lah. Baik.
Hadirat yang saya kasih sekalian, ya, kita inilah tadi Yaumuddin kat sini, tapi asalnya Yaumuddin, tapi dia jadi baris bawah disebabkan dari situ tadi. Jadi hari ini yang Allah terangkan dalam surah Al-Anfal tadi, ya, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Semua urusan di hari itu bagi Allah. Allah, hari Yaumuddin ini termasuk perkara-perkara gaib yang kita wajib beriman. Seorang Islam dia wajib beriman adanya hari kebangkitan, hari kiamat, hari kebangkitan, manusia akan dibangkitkan semula, akan dikira amalnya, akan dihisap, akan dibalas segala amalnya. Itu suatu perkara yang kita wajib yakin, ya. Sebab itu orang beriman itu Allah terangkan dalam surah Al-Baqarah ayat 3. Ya, kita selalu baca awal surah Al-Baqarah ni. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayat yang pertama kan Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Tu awal ayat yang ketiga dari surah Al-Baqarah. Tu mereka beriman dengan al-ghaib. Ini termasuk perkara-perkara ghaib. Syurga, neraka termasuk perkara-perkara ghaib yang kita wajib yakin. Ya, itu antara ciri orang beriman. Baik puan-puan, kita dah yakin bahawa itu akan berlaku nanti, dan kita ni dalam perjalanan. Ya, sebab itu kita kena menjawab Uqdatul Kubra. 3 persoalan ini kita kena jawab supaya kita dengan yakinnya akan melalui kehidupan ini. Apa persoalannya? Pertama, kita ni dari mana? Kita dulu tiada, ya. Kemudian Allah jadikan kita. Itu kita dari mana? Allah yang ciptakan kita. Kita sekarang di mana? Kita sekarang di dunia, yang mana kehidupan kita wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Dan nanti itu menjawab yang ketiga, jawapan yang ketiga nanti kita ke mana selepas ini? Selepas ini akan pergi kepada kehidupan akhirat. Jadi untuk itu, ya, seorang Islam, peringatan untuk saya, peringatan untuk puan-puan juga, kita tu kena sentiasa sedar bahawa kita ni dalam nak menuju kepada kehidupan selepas ini, itu kehidupan akhirat. Ya, jadi kita tidak boleh tidak kena sungguh-sungguh, ya, dalam kita beramal. Ya, sebagai seorang Islam, beramal dengan segala perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Jadi macam mana dalam amalan itu kita kena belajar, ya. Sebab itu apa-apa isu, ya, sekarang sekarang ni kita dalam PKPP, ya, dalam PKPP COVID-19, ya. Bagi orang yang nanti mungkin menonton kemudian, ini dia tahu ini dalam kita ni sekarang ni dalam keadaan PKPP COVID-19, ya. Puan-puan, kita dikejutkan baru-baru ni kan, banyak di akhir-akhir ni banyak kemalangan ataupun perkara-perkara yang berlaku, kematian, ada beberapa kematian yang berlaku disebabkan oleh arak. Jadi kita kena faham hukum Allah itu bagaimana kedudukannya untuk arak ini, ya. Itu yang kalau kita belajar balik, ya, kita kaji balik bagaimana kedudukan orang Islam dengan non-Muslim, ya. Kalau orang Islam dia minum arak, ya, di tempat umum, maka dia memang kena had ataupun hudud, ya. Kalau non-Muslim, jadi kita kena belajar non-Muslim pula. Kalau dia minum arak tempat umum, kalau dia minum saja dia tak mabuk, dia kena takzir. Kemudian kalau dia mabuk, memang dia pun kena had ataupun hudud. Had tu singular, hudud tu jamak ataupun plural. Jadi perkara-perkara ni pun kita kena ambil perhatian. Kenapa? Kerana kita kan nak jadi hamba Allah
yang betul-betul mengabdikan diri kepada Allah. Ya, Islam itu kena diamalkan secara kafah, secara total. Ya, sebab itu baru-baru ni ramai saja orang yang menyokong agar kirang arak itu ditutup. Kerana apa? Kerana dengan sebab arak itu, itu pun perkara yang Allah larang, ya, minum arak. Dan kalau terkait dengan seorang muslim, ada hadis lagi, ada 10 orang yang dilaknat oleh Allah disebabkan arak. Jadi ya puan-puan, kita kena sama-sama kita mempelajari Islam, ya, untuk kita tahu apa sebenarnya perintah Allah, ya, yang terkait ini apa perintahnya, yang terkait ini apa perintahnya, ya, supaya kita tu dapat memahami Islam itu secara keseluruhan, secara total. Jadi untuk hari ini kita tadi mempelajari bahawa Allah yang memiliki semuanya, ketika itu adalah milik Allah. Maka kita dah tak ada kuasa atas diri kita, apatah lagi tak ada juga kuasa, kalau diri kita pun dah tak kita ada kuasa, tak miliki, apalagi dengan orang lain. Ya, jadi marilah kita sama-sama, ya, kalau kita ada perkara-perkara yang kita kata kita dalam melakukannya itu kesalahan, maka kita tinggalkan, ya. Kita nak berubah, ya, daripada perkara-perkara yang salah itu kepada perkara-perkara yang kita lakukan itu adalah Islam kafah. Itu Allah perintah dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam itu secara keseluruhan. Ya, jadi setakat itu kelas saya pada hari ini. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.